geramnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel I Nazra pergi kedai beli snacks. Nazra yang mana? Nazra yang manis. Sampai tengok video sebelum ni saya balik dah jogging. Tapi tak, sekarang ni saya bawa balik daripada tengok wayang. So cerita Keluar Man. Sumpah best Keluar Man, saya tak tipu. Tapi saya bukan nak buat review pasal Keluar Man. Apa yang Nazul nak buat kali ni adalah content prank. Saya tengok Keluar Man tadi saya dapat idea. Macam mana Nazul nak buat? Nazul akan pergi office. Nazul akan panggil lah AI team ni. Kita buat prank batuk dan blushing. Wow, dah lah batuk pun tambah blushing. Macam mana tu? Nazul akan tanyalah beberapa acah-acah soalan dan Nazul akan batuk. So bila lah mereka batuk Nazul pun terus buat blushing kan. Kita tengok guys macam mana reaction mereka. Awal-awal risau lah, last blushing. Tanpa membiarkan masa, jom kita pergi office and kita terus prank mereka. Let's go. Alright guys, so sekarang ni kita bersama dengan Syahmi. Yes. What's up? Shout out to Pak Sekawan Channel. Ada apa dengan Pak Sekawan Channel tu? Ada idea-idea nak gimana. Stay tune lah. Okay. Apa yang aku nak buat hari ni kan, dia simple je. Dalam banyak-banyak AI ni kan, hang bagi tahu siapa yang paling harapan. New gen lah, new gen. New gen mestilah Sophie. Selain Sophie lah. Selain Sophie yang aku banyak berborak. Share. Asal aku rushing. Dah aku mati-mati ingat kau macam camp. Alah, nak prank batuk lah tu. Batuk darah agak. Alah, dia pergi main gigit. Alah, aku tak ready part tu. Tak ready. Okay, cina. Tu aku panggil OP. So, buat macam tu. Asal! Amboi, belum ni buat okey. Apa kau? Okey, kita panggil orang lain lah. Tapi hang pula buat macam tu lah. Tak semua aku buat semua body. Aku tak kerti. Ada apa-apa. Kita apa? Kita nak apa? Yang rasa boleh dapat tangkap lah. Ya. Aslah? Betul? Okey. Alright, Aslah. So hari ni kita orang berdua konten simple je sebab nak cukupkan konten hari ni. Aku memenuhi ruang. Yes, memang kau memerlukan. Tambah sekali memang soalan ni agak soalan yang sensitif sikit lah. Soalan dia simple je. Antara new gen ni kau paling rapat dengan siapa? Aisyah. Virus ni. Aslah. Ada apa dalam ni? Ada apa dalam ni? Belilah weh. Rasa malam ni aku akan mimpi ngeri. Cuba kau buat yang tu. Tak nak. Sekali lah. Sekali lah. Tak nak. Okay. Tak payah buat. Aduh. Tapi macam mana? Kalau untuk blushing ni per 10 berapa kat aku? Jujur lah. Aku ingatkan dia nak macam buat termuntah ke, keluarkan apa-apa macam tu. Smooth tak? Benci aku macam. Tapi kau rasa macam gigitan aku ni jahat tak? Gigitan gatal. Okay guys, so Syahmi dah buat. So now giliran Aslah pula untuk buat benda yang sama. Tapi kita akan panggil siapa? Anak siapa? Anak panggil siapa? Kalau belit tak dapat tangkap. Sebab tu lah kena tak tangkap. Supaya macam ni. Kenapa? Syahmi ikut! Dalam diam Syahmi blushing. Dalam diam dia blushing, dia tengok je aku macam ni. Maksud dia, patutlah anak sangat panggil Aslah. Ya, umur selalu ni.
So, kita akan panggil Mat. Makan. Okay, so sekarang ni konten dia konten simple. Konten apa Asrah? Bagi tahu. Musik Asrah. Sabarlah duduk depan. Sabarlah. Biarlah kau bagi tahu. Konten ni aku nak kau pilih sama ada kiri atau kanan. Kalau kau pilih kanan, maksudnya kau suka aku. Kanan lah. Try haru dengan try. Awak lah, awak. Okey. Dia macam sangkut something. Sangkut. Muka dia merah Duduklah mulanya. Ke depan lah. Patut lagi tak session kamu. Okey. Allah seksi. Expect tak dia buat macam tu. Mari tahu nak buat. Tak, itu pure reaction lah. Okay, so satu Kiranya ni reflect. Ni lah. Reflect. Bukan reflect lah. Eh? Aku ada kat TikTok tu dia reflect gini. Oh ya. Dekat cik. Itu bukan reflect. Dia Noti ni. 1 sampai 10 blushing kau tak mana? Mesti 11 kan? Atas daripada 10 kan? Apa? Okey, blushing. Benci lah pula aku. Blushing dia tak berapa blushing sangat. Dia negatif. Negatif 10. Nak punya spek kau tak? Bagilah aku pakai juga. Aku nak pakai. mimpi. Okay guys, nampaknya Asla berjaya. Jadi kali ni giliran makan pula. Dia kena buat macam tu, and then dia kena panggil siapa-siapa yang dia nak panggil. So mu nak panggil siapa? Dia nak. Wey! Okay, siapa? Dia dapat tangkap tau. Make sure dia blushing. Aisyah. Okey, boleh. So guys, jom kita panggil Aisyah. Let's go. Alright geng, so sekarang ni kita ada Aisyah dan Mak Khan memilih Aisyah untuk tanya soalan seterusnya. Okey Mak, tanya soalan. Okey, Aisyah ready Aisyah? Dah. So, soalan yang pertama Aisyah. Adakah Aisyah telah Aisyah mau blushing tak? Betul, blushing. Okey sekali lagi, okey. Aisyah. Aisyah, mak tak sangka Aisyah sampai blushing macam ni Aisyah. Macam mana Aisyah boleh tergugak iman Aisyah? Aduh Aisyah, ya Allah. Dia suka juga. Aisyah blushing. Blushing. Nazrul yang blushing. Alright guys, tu Mak Khan. Okey, berapa per 10 blushing? 10 Aisyah. Walaupun 2 kali 10 per 10 memang sempoi. Okey, saya tak tahulah Mak Khan berjaya ke tak berjaya. Buat komen dekat bawah guys. So jom kita nak ke seterusnya. Okey Aisyah, giliran Aisyah pula kena buat macam tu. Yes, Aisyah Okay. kena buat seksi tau. Buat Aisyah nak panggil siapa? Perempuan ke perempuan? Perempuan boleh, perempuan lelaki boleh, tak kisah. Nama Kak Rina. Rina dia takkan blushing. Okey, lepas tu kanda. Boleh. One eternity later. Okey, di sini. Okey. Saya Apa yang boleh susah untuk kita bukan. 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 Gomo. Tak takut dah. Mana ada kita tengok macam ni okey. Kita dah mesti gomo. Dah habis dah, itu pandai dah. Aku minat konten Aira. Tapi konten ni hang akan minat. Okey, apa dia? Akan membuat mimpi-mimpi. Sebab apa? Dia ada soalan nak tanya dekat hang. betul. Okey, Hamid. Hamid dah ada depan. Depan tak nampak kamera. Tanya soalan. Kanda, Aisyah ada soalan untuk Kanda. Ya. Asal dia menjerit kat aku. Kanda tengok ni, ada apa?
risau. Risau. Halo. Kena. Dia pakai hang. Ya. Tapi bila dia ngak-ngak tu gigi dia terkeluar lagi. Okey, sebelah lagi aku cuba. Tengoklah sekali. Kena tak? Aku suka konten Aira lagi gomor tu. Soalan apa ni? Tak. Dia dapat pick up line lah. Bagi blushing je. Blushing je. Berapa per 10? Dia hang punya blushing. 8/10. Kau ni apa? Lagi dua. Dia punya taktik tu best. Cuma orang tu tak kena dengan aku untuk buat. Mungkin dia tak kena kot. Mungkin kau. Aku pegang. Cuba kau buat. Aku pegang. Tak boleh. Asyik Aku dah buat dah. Aku dah buat dah. Kalau kau tak boleh buat kat aku, kau buat kat dia. Aku dah buat dah. Tak, buat kat ganda. Aisyah nak tengok. Buat kat ganda. Aisyah nak tengok. Aisyah. Aku dah buat dah. Tak boleh. Hang dah tahu. Berdua, please. Mohon. Aku tak mohon macam ni. Okay, so Aisyah berjaya. Saya tak tahu berjaya ke tak berjaya. Aku dah buat dekat Syahmi. So Syahmi dah blushing. Syahmi tak best. Syahmi dah Tapi blushing. Okay. Apa yang pakai tengok konten aku ni? Okay Aisyah, terima kasih. Okay, thank you. So kita akan pergi ke seterusnya. So kali ni aku nak hang pula yang buat. Buat kat siapa? Macam tu. Tak kisah. Hang pilih siapa hang nak. Sofi. Okay, Sofi. Ganda ada soalan untuk Sofi. Apa ganda? Ganda ada soalan yang best untuk Sofi lah. Tapi soalan ni mungkin boleh membuat Sofi sakit hati sikit. Menyakitkan hati Sofi. Bukan Sofi dan mungkin akan membuat Sofi jatuh cinta terhadap Ganda. Soalan dia akan menyakitkan hati Sofi dan akan buat Sofi sakit lah. Sakit apa ganda? Banyaknya jerawat Dia lebih tengok yang jerawat tu daripada ni. Banyak jerawat. Kau ni kat macam nak shaming aku. Jangan shaming aku. Aku okey. Aku ni kau dah jatuhkan aku ni. Boleh cuba kau. Aku tahulah konten tu. Dia tahu. Sini. Okey, macam ni. Dah lah tahu. Okey, dah cukup. Game TikTok tu. Ya, nak tahu. Okey. Aku dah ready. Sabarlah. Ini kita nak buat lagi best. Kita kan. Okey. Kita kacau Syami. Kita suruh Sofi yang buat macam tu kat hang. Okey. Mi. Kita tengah soalan dekat Sofi lah. Tanya soalan. Dalam meja ni siapa yang paling kau rapat sekali? Semua orang tahu Syekh. Okey, kanda pula ni. Syekh. Apa yang kau tak suka tentang Syami? Sofi tak suka Syami lah. Ya, apa benda yang tak suka? Banyak. Masalahnya sekarang ni aku tunggu Sofi bila nak makan. Bukan. Kerja dia. Sana slow sangat macam ni. Ya. Masuk. Aku nak bagi sakit hati. Tak boleh. Maksudnya aku memang tak boleh buat dia jealous. Benda ni. Aku nak kerja ni saja. Buat. Kami dah terus. Buat. Keren kau bodoh. Kan tu aku tahu le. Tak, ni buat mesti ni. Batuk sekarang batuk. Okey. Apa benda asyik ni keren
Okay lah. So kita dah Sofi buat lah kat sini. Pandang. Dua, tiga, batuk. Buka mata. Pandang. Buat kat dia. Apa benda ni? Tu gatal sangat tu. Tak nak lah. Sofi. Najwa, tengok. Ada apa? Mana? Tidak. Tengok. Dalamnya ada apa? Tunjuklah betul-betul ketiak tu. Ada kamu siapa? Wow, mi ketiak. Dah lalam mi ketiak. Aku ada lagu untuk hang. Ketiaklah sekuat mana aku mampu. Semangat sangat apa ni? Semangat sangat. Awak nak marah-marah. Aku baru nak sign kontrak pas kamu macam ni. Nak join boleh ke? Sofi tak nak join ke? Syamil. Lagi. Janganlah keluar lagi, tunggulah aku. Kau nak handle lah konten. Dengan kawan-kawan tu tak ada apa. Jaga ni. So guys, jom kita pergi ke next. Let's go. Alright guys, so sekarang ni kita bersama dengan Luqman Musa guys. So konten dia konten apa hari ni? Dia simple je. Adalah konten untuk tanya dalam new gen siapa yang paling rapat. Nak lelaki ke perempuan? Tak kisah. Harry. Betul apa? Sekali lagi. Ih, geramnya. Berapa bersepuluh dia punya blushing? Patutnya mu kena tukar host. Bagilah perempuan. Okey, kali ni mu buat kat perempuan. Jangan. Okey. Berapa bersepuluh mu blushing? Berapa per 10 Untukmu. Expect tak? Aku tak expect sebenarnya. Aku tanya berapa bersepuluh je. Mu tanya soalan macam tu juga. Lepas tu buat batuk, lepas tu mu suruh tengok, lepas tu buat gitu lah. Aku akan panggil yang lagi special untuk mu. Okey. Laki dah. Harry. Sekarang ni kita bersama Harry. Jangan kami mau. Harry. Nah. Okey. Kita ada nak tanya soalan sikit. Tu Luqman, cuba tanya soalan. Soalan apa? Dalam new gen, siapakah engkau paling dapat? Dalam new Anda tengok mulut saya. Benda ni meh. paling rapat. Dia sambung. Tak apalah, bagi tahu paling rapat. Paling rapat Irfan dah sah. Tahu memalukan je aku gigit jari. Irfan. Ni reaksimu. Geli kau. Paling rapat perempuan siapa? Okey, Aku tak faham. paling rapat perempuan siapa? Perempuan. Paling rapat mungkin saya boleh cakap Cher Aslah. Panggil dah. Dah panggil dah. Tapi tak tahu. Dah panggil. Aku buat tak jadi. Apa? Okey, tak apa. So itu sahaja soalan kita. Oh, kau nak buat prank ah? Benar ke prank? Bukan prank, aku pergi jari tadi. Dapat menggoda nak tadi. Okey. Apa benda ni? Okay guys, jom kita pergi ke yang next. Let's go. So konten dia simple je Ihin kali ni. Konten apa yang Nazul nak buat kali ni? Kata apa? Konten dia adalah konten siapa new gen yang Ihin paling rapat. Tak apa, sambil jawab saya pakai Aslah. Okey, kalau lelaki? Kalau lelaki Aiman. Wih, tengok. Asal? Blushing tak? Asap tak nak tengok awak macam tu. Awak tumbuk kan? Nak yang tadi belah tu risau. Asal mu buat jadi? Aku hebat meh. Jangan lebih-lebih tau. Bodoh dah. Blushing tu? Aku nak jajan Gary. Okey tak? Ya, tapi nampak tadi. Kamera. Okey. So Ihin dah blushing. Berapa per 10 Ihin blushing?
Jujur ah. Jujur ah. 10.7. Per 10. Okey. So apa kata Ihin pula try buat? Boleh tak? Okey, Ihin cakap-cakap, Ihin tanya soalan simple lah. Tak kisah soalan apa pun. Sebelum dia nak habis jawab tu, Ihin batuk. Lepas tu Ihin tengok ada apa. Lepas tu Ihin buat macam tu. Boleh, tak kisah. Tapi kita panggil siapa? Kita panggil Aiman lah, Aiman Junaidi boleh? Aiman Junaidi. Aiman kur. Sebab Aiman Junaidi antara kawan baik, kawan rapat. Konten dia adalah simple, konten yang tanya soalan. So Ihin, sila bagi soalan kat dia. So soalan ni antara new gen, lelaki yang perempuan, siapa yang memang paling rapat? New gen, lelaki dengan perempuan. Harry je. Perempuan? Sekejap, aku sedang je. Aku tak sikit. Aku berharap tadi. Wih, kan bukan DJ dah macam ni. Dia sedia. Aku pula yang Kau perempuan Kalau perempuan ni Okay guys, so sekarang ni simple je Aiman. Berapa per 10 blushing? Geli tak nak tepi? Berapa per 10 kan? negatif satu lah. Bawah kosong kena challenge. Yes, betul. Bawah kosong kena ada challenge. Kena. Depan sikit tak payah nampak kamera dia. Bodoh, rambut kali je. Rambut sikit. Ni bedak sikit. Sebab tadi dia atas 5, so dia tak dapat bedok. Han dapat lipstick. Okey. Rosak akunya debut. Hamba akunya rosak. Nanti aku beli baru lah. Okey, so sekarang ni hang kena pergi kat depan, lepas tu hang buat yang tu. Boleh main. Okey, 1, 2, 3 go. Orang lain tak ada macam ni. Orang lain dah kena. Tak, memang aku memang pakai selalu. Asal orang semua pakai? Masuk lah ni jangan bodoh. Macam ni kau biar betul. Mana ada orang lain kenal tak? Sampai ada kena. Kalau aku tahu tadi. So guys, itu je lah. Bincang pasal Nadrul. Bincang pasal Nadrul. Itu je lah konten kita untuk kali ni. Harap kau enjoy konten ni. Jangan lupa like, comment, share. Please sabar. Jangan lupa support kami semua, Aiman, Ihin dan AIT yang lain. Kita jumpa pada next video guys. Bye bye. Assalamualaikum. Elok juga aku jadi ya. Wih, baik tu. Wih, bodoh.